Okey. Sini kita nak buat table top. 6 kaki tambah 1 kaki. Ini dia punya tile lah. Warna hitam. Tile hitam licin. Atas bawah kita buat 2x2 punya tile lah. Sebab sini dia buat 6 kaki. Kita kasi sinki satu lubang je lah. Kalau macam 10 kaki tu boleh. Boleh buat 2 lubang. Nanti dah siap saya send gambar. Asyik. Fine. Video ni kan, video eh. Mesti wajib. Sekarang ni semua kena rakam. Ini tile lantai kan? Okay, ni tile lantai. Mana tile tu? Tile apa? Tile dinding. Boleh buka bang? Buka sikit, kita tengok. Tarik skuping. Banyak tak kan? Oh, ni dua. Ni 12 kali. 8 kali. 8-8. Sama macam asal lah. Ni asal. Lebih kurang lah. Dia punya colour. Alright. Lantai asal biru cair 88. Kita tukar 1x1. Colour gelap sikit. Baru cantik. Okay, siapa nak buat table top boleh call mesej saya lah. Bangi kajang. Bangi kajang sebenarnya. Boleh buat. Mampui nak angkat ni. Tingkap 4. Apa? Kenapa dia tak keluar-keluar lah. Bawa turun tingkat 4 tu memang tadi. Bawa tak pergi lah sikit. Ada
Orang nak minta tengok waterproofing bang kat Kajang, Taman Sutera. Oh, Taman Sutera. Ha, ni dekat, tengah message. Dekat je tu. Saya tengah minta video dengan gambar. Walaupun bukan baru saya jual. Taman Sutera sama teres tu. Sama. Saya cakap dengan dia. Rasa flat ni, tak tahu lah teres ke apartment ke. Tengok dulu. Ya kak? Jangan kau tak ada susah dapur. Haa. Nampak ke? Oh tu lah, dia punya air tu. Tak, dia punya panjang. Oh panjang. Tak, dia punya panjang. Dua kaki ya tu. Tak, dia 21 inci. 21 inci setengah. Eh, banyak kasa. Ya. Hari satu je. Tengok jamban ni. Ini jamban cangkung tukar jamban duduk. Ha, kena hack dulu lah. Kok dapat lagi yang ni kan, sama kan. Ada lah, boleh tunjuk. Semenyih kan? Hmm, ada view. Ini main dulu. Hmm, tingkat 4. Kau lah banyak sangat rumah saya pergi sewa sana. Ada semut lah batu ni. Semut halus-halus. Semut. Hari kami pukul apa bang? Free? Hari ke... Pagi ke petang? Hari macam tu lah. Tengah hari ya? Saya tanya dulu. Bawah dengan atas ada ke tak? Abang nak tengok dua-dua kan? Nanti saya datang sekali lah, check. Ada angkat video sekali. Betul. Banyak lah, kena buang. Buang kat mana batu tu? Tahu nanti. Hmm? Kat pandang tek. Hmm.
Lubang ni mana bang? Lubang oh tak ada eh. Lubang tu. Lubang tu biasa kan bawah sinki ada lubang. Dia sambung terus lah sini. Nak kena check ni, harap-harap tak sumbat. Bertukar betul track baru. Pipe kecil. Sumbat habis. Ni pipe macam basuh. Oh, dia corner kat sini. Lepas tu masuk dalam pipe besar. Pipe besar pun kecil. Pipe besar pun kecil. Mana tak sumbat. Kena test lah nanti dua-dua. Lain kali kalau sumbat, terus buang sana je. Abang kena check lah. Tak takut nanti time cuci ni sumbat. Lepas pasang table top tu, test siap-siap. Nak jambah. Banyak dah muka abang dalam video saya. Muka yang korek jamban lomba. Baik, ada main driver eh. Banyak sangat barang dalam tu. Mana tak sumbat. Tak, jatuh. Tu rendah belah sana tu. Sampai ke? Nak potong tu bang. Botol tap baru kan. Cantik sikit. Habis keluar air. Hai pekat ni. Ni mana pegang sini? Ha? Ha. Ajak. Okey dah. Ha. Ish. Oh, screw. Nak penukul. Kayu-kayu lepas ni abang buang ke? Simpan untuk rumah lain lah. Saya nampak macam kayu baru je. Ini kayu baru. Ini kayu baru sebab dalam store tu banyak barang. Banyak barang tak boleh ambil. Oh, malang kayu rumah mak tu buang. Eh, tak ada yang boleh pakai. Ada yang pakai simpan lah kan. Bukan, kalau double top ini. Eh, yang barang. Yang table top boleh pakai? Okay. Tak boleh. Banyak kayu dah simpan. Kayu tak boleh jual eh. Murah lah kan, dia jual. Murah jual lepas tu. Kontrik-kontrik lah dia nak ambil. Sini. Mana rasa dia selak.
Oh, itu boleh gerak-gerak eh? Itu boleh gerak-gerak. Itu boleh gerak-gerak. Habis melambung kamu. Cuming anjing. Anjing menangis. Dia tengok video tu ada motor tu lari daripada anjing. Langgar pagar. Wow, saya cakap. Bateri habis? Tak ada charger ke? Jadi tadi tak cas tadi tidur. Tak cakap lagi. Tak habis lah besok. Baru cakap je. Kali habis. Yalah, nah, nah. Pendek. Charge lu. Ha? Apa kecil? Yang besar apa?